Sebab itu kan, sebab saya boleh cakap pasal ni kerana saya kerja JAKIM sebelum ni. Saya kerja bahagian halal. Saya berhenti sebagai jawatan terakhir saya penolong pengarah bahagian halal Jabatan Agama Islam Negeri Sembilan. Dan kalau kita perhatikan, yang menjadi kawalan kita, proses kita, apa yang kita cek, walaupun kadang yang memohon, contohlah stevia tu kan. Stevia memang ada yang halal, ada tak ada siji halal, betul kan? Stevia tu daripada apa? Daun stevia. Kalau kita fikir, kenapa kena mohon halal? Daun stevia je kot. Tapi bila pergi kilang dia, dia nak mohon siji halal, memakan masa bertahun. Bila pergi kilang dia, daripada daun nak jadikan gula stevia tu, memakan masa bertahun. Dan bila pergi kilang dia besar dengan alat-alat yang kita kata, oh macam ni ke nak hasilkan gula stevia tu? Rupanya proses kimia yang digunakan tu, yang mana banyak proses kimia, mereka tak selamat daripada penggunaan enzim-enzim daripada sumber babi. Jadi diorang nak carikan pengganti yang dapat kualiti yang sama tu bukan senang. Ataupun nak dapat penstabil daripada sumber yang babi tu bukan senang. Ha, faham ya? Ha. Malahan kan contoh kedai kek kan. Dia nak mohon halal contoh. Kita cek berus dia. Rupanya berus daripada bulu babi contoh ya. Kita tanya apa perbezaan guna sintetik ataupun bulu babi. Kata kalau guna bulu babi, memang kek tu cantik berkilat. Dia punya kesan bulu babi tu berbeza tekstur pada kek tu. Lepas tu ada hotel pernah minta. Dia serve, yelah hotel, dia ada kek hotel kan. Hotel-hotel bertahun 5 bintang, 6 bintang contohnya. 6 bintang dia ke? 5 bintang. Dia kata dia tak masukkan lemak babi dalam kek. Dia cuma minta, boleh tak? Dia cuma oven tu, dia masukkan dulu lemak babi. Lepas tu dia panaskan. Kemudian dia keluarkan balik bekas yang ada lemak babi, barulah dimasukkan kek. Dia kata kita tak masukkan, tak ada ingredient lemak babi dalam tu. Boleh ke tidak? Boleh. Tak boleh. Pastilah molekul tu memang akan ada dan akan masuk dalam wap tu. Dia macam minyak wangi lah. Kenapa kita bawa wangi molekul tu kan melalui udara. Kita tanya kenapa sampai nak buat begitu. Dia kata kek tu dia punya kesan tu, lembut dia, lemak dia lain. Nampak tak ujian tu? Tapi ramai umat Islam tak ambil kisah beli kek mana-mana. Walaupun kedai Cina dia beli. Cina tak boleh helak daripada menggunakan ni. Sebab kawan saya yang kerjasama halal dulu pernah praktikal. Dia ambil pastry, masuk praktikal kat kedai-kedai Cina, masuk buat kek. Memang tak lari daripada penggunaan lemak babi. Sebab itu kita nak beli walaupun macam kek-kek biasa, packing-packing apa, nak buat kenduri, nak buat apa kan. Kadang kenduri tengok kedai kek Cina lagi murah contoh. Dia buat benda yang kecil-kecil, nak buat banyak. Orang yang beriman macam mana pun pergi cari kedai kek yang ada persijilan halal walaupun mahal daripada kedai yang tak ada sijil halal. Faham tak maksud saya? Ini ujian kepada umat Islam nak jaga. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Kullu lahmin nabatin min haram fannaru aula bi." Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka neraka lebih utama baginya. Dia akan dibakar oleh neraka Allah na'udzubillah sebab daging yang tumbuh daripada sumber yang haram. Nak cerita benda tu kan, kadang-kadang orang kita dia tak titik beratkan pasal sijil halal. Contohlah kita nak pergi tempah kat kedai kek. Orang Melayu Islam kita. Kalau kita kenal, kita yakin, silakan. Tapi kalau kita tak kenal tapi glamour, kedai ni murah, ambil lah 1,000, memang tak sama dengan satu lagi kedai. Bagi orang yang ada rasa keimanan, dia sanggup korbankan, tak apalah yang ni mahal sikit sebab dia ada sijil halal. Sebab mampu tak kita nak tanya orang kedai tu, boleh tak saya tahu apa ingredient dalam kek ni? Lepas tu boleh tak saya nak tahu tepung yang awak guna ada sijil halal tak? Lepas tu awak guna margarin tu ada sijil halal tak? Lepas tu bahan-bahan awak tu, boleh tak kita nak tanya kedai kek sampai tahap tu? Boleh tak? Kalau tanya kena marah tak? Mungkin kena marah. Makcik, kalau makcik tak nak, tak payah. Ramai lagi orang lain nak. Mungkin kena marah lah. Ha? Di Australia tak apa. Maksudnya dia orang terbuka untuk tanya untuk ni. Tapi mungkin masyarakat kita tak terbuka dan tak faham kenapa. Tapi kalau kedai kek, di Negeri Sembilan ada beberapa kedai kek, memang ada sijil halal. Sijil halal Malaysia tu. Kita tak payah tanya, bila ada je sijil halal tu,
kalaulah kedai kek itu menggunakan 300 bahan ramuan, setiap satu bahan ramuan itu telah dicek, telah disemak persijilan halal. Lagi-lagi banyak bahan-bahan kek ni dijual secara ni pukal, sebab ada kedai yang jual secara kilo. Yang tu kita pergi kepada pembekal tu, ada di Senawang kan, saya tak nak sebutlah pembekal mana. Tapi memang bila kita tengok, dia ambil stok banyak-banyak daripada kilang. Dan biasa dia ambil kilang ni bukan kilang Muslim, maksudnya kilang daripada pengilang Cina. Bayangkan, lepas tu dia packing kecil-kecil, dan ramai pengusaha kek di rumah dan sebagainya beli di sana yang mana tak ada persijilan halal. Memang tepung dia lebih murah, semua cheese dia, cheese lagi bahaya, sangat bahaya. Ha. Ha. Rinet apa tu, rinet, ha, semua bahan-bahan dalam tu tu. Sebab itu banyak bahan kritikal, kita kata ala kek je, ala ni je. Tapi bila datang daripada sumber tu, nak kata terlalu banyak sangat sumber di pasaran ni, sumber daripada khinzir, daripada babi. Jadi ujian kepada umat Islam.